Assalamualaikum. Okey, kita dengan Jus Delima Naraza. Okey, ini berkaitan minum. Okay. Pernah tak korang jadi macam biji-biji all seed, kan? Mesti kita sendiri pernah cari krim untuk nak apa nak hilangkan biji-biji all seed tu. Tapi lambat kan? Tapi alhamdulillah, kita minum Jus Delima, kita tak sedar tiba-tiba hilang. Tiba-tiba hilang. Okey? Korang boleh cuba sebab ya, delima ni baik untuk kolesterol. So kalau kolesterol hilang, biji all seed tu pun hilang lah. Biji kolesterol pun hilang. Cubalah insyaAllah. Macam kita hitam jadilah. Asli memang sangat sedap. Memang organik, 100% natural. Tak ada sebarang apa bahan-bahan kimia ke, pewarna ke, penyedap ke, tak ada. Okay? Dia memang 100% pure. Memang buah delima 100% daripada Georgia. Okay? Memang sangat sedap. Cuba. Okay? Memang anda akan rasa perbezaan dia. Memang rasa perbezaan jus lima Narazu ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kalau anak kita minum ni, titik yang last tu pun tak nak tinggal. Nak cakap rugi. Sebab sayang. Okay? Okay, sama juga kalau kita ambil suplemen lain. Okay, jadikan makanan sunnah jus lima Narazu ni sebagai suplemen anda.